Istiadat perkahwinan Puteri Tunggal Dulia Mahamuli Sultan Johor dan Permaisuri Johor serta keputeraan waris tahta Kesultanan Johor adalah peristiwa yang berlaku pada tahun 2017. Ikuti rangkuman yang disediakan mengenai pelbagai peristiwa penting yang tercatat pada kalender keluarga dari Johor pada tahun 2017. Tahun 2017 mencatat pelbagai kenangan buat Dulia Mahamulia Sultan Johor, Sultan Ibrahim ibni Almarhum Sultan Iskandar serta Dulia Mahamulia Permaisuri Johor, Raja Zahra Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah dan seluruh keluarga diraja Johor. Memori paling indah ialah apabila Puteri Tunggal Baginda Sultan dan Permaisuri Yang Mulia Tuku Tun Aminah Maimunah Iskandariah binti Sultan Ibrahim mendirikan rumah tangga bersama jaga pilihan Encik Deniz Muhammad Abdullah pada 14 Ogos 2017. Perkahwinan Diraja Johor itu berlangsung di Istana Bukit Serin dengan penuh adat istiadat Johor, dihadiri kerabat diraja serta kenalan terdekat kedua belah pihak. Istiadat pertunangan dan pernikahan Tuku Tun Aminah bersama Encik Deniz Muhammad berlangsung secara sederhana namun meriah sehingga mendapat liputan luas media tempatan serta antarabangsa. Kelahiran pewaris tahta Kesultanan Negeri Johor Yang Amat Mulia Tuku Iskandar Abdul Jalil Abu Bakar Ibrahim ibni Tuku Ismail yang juga putera sulung Duli Amat Mulia Tunku Mahkota Johor Tuku Ismail ibni Sultan Ibrahim dan isteri Yang Mulia Cik Puan Khalida binti Bustamam turut menjadi antara detik penting buat keluarga diraja Johor pada tahun 2017. Sejarah juga tercipta apabila bendera negeri Johor berkibar megah di Bahrain sempena lawatan rasmi baginda ke negara itu. Hubungan antara negeri Johor dan Bahrain terjalin erat apabila Sultan Ibrahim turut berkenan menerima penghormatan tertinggi daripada Raja Bahrain, Raja Hamad bin Isa bin Salman Al-Khalifah. Sultan Johor berkenan menerima darjah kemuliaan Syekh Isa bin Salman Al-Khalifah daripada Raja Hamad manakala Tuanku Sultan turut menggunakan pakat pertama darjah kerabat Johor yang amat dihormati kepada Raja Bahrain. Berikut adalah pelbagai peristiwa lain yang melibatkan keluarga diraja Johor sepanjang tahun 2017. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan sukacitanya merasmikan pembukaan Galeri Darurat Bukit Kepong pada hari yang bersejarah ini.